Pada mula sekali, assalamualaikum dan juga salam sejahtera kepada semua. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Baik, setelah saya mengamalkan minuman siraman tenang ni, ada beberapa lah feedback ataupun kesan sampingan kepada saya lah. Yang pertama sekali, air dia memang sedap, dia boleh boleh tambah beberapa kali dalam satu ujang. Kemudian sampingan dalaman tu alhamdulillah adalah kadang-kadang dia punya badan pun rasa ringan. Kemudian saya ada buat satu rawatan ataupun urutan satu customer saya ni. Alhamdulillah sebelum urut saya sudah minum satu cawan, kemudian selepas urut rupa-rupanya kaki dia ada menstruk. Sebelum ni saya urut keras, tapi setelah mengamalkan minuman siraman tenang tu alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala kaki dia ni menjadi lembut dan juga dia boleh berjalan seperti mana biasa. Rupa-rupanya bila cek-cek dia ada menstruk. Jadi minuman siraman tenang ni dia banyaklah kegunaan. Tapi kita bukannya percaya 100% kepada produk itu. Kita hanya usaha dan juga ikhtiar, tapi hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah bagi kita dan Allah lah yang menyembuhkan segala penyakit kita. Jadi cubalah produk ni, cuba amalkan dan juga cuba ikhtiar. Sebab produk ni kita boleh juga buat syifa sebagai perubatan Islam dan sebagainya, sebab dia ada kunyit, kayu manis dan sebagainya kan. So sedap, rempah ratus dia pun rasanya pun sedap, tak rasa rempah sangat, bau je tapi rasa sedap dan boleh refill beberapa kali. Itu sajalah untuk perkongsian siraman tenang pada ini. Saya mula mengamalkan siraman tenang ni 1 September ataupun 19. Saya mula malam pertama tu minum, saya minum 3 cawan. Lepas tu besok pagi mula-mula kencing tu rasa macam apa, keluar sebut-sebut semua, kencing kotor. Last kali malam kedua saya minum tu, lepas tu dah kencing dah alhamdulillah je ni. So rasa mula-mula kencing tu pedih lah juga, rasa macam nak batu karang. Tapi dengan mengamalkan siraman tenang ni, biiznillah dengan izin Allah, alhamdulillah Allah bagi sihatlah, boleh seperti biasa. Dan juga daripada 1 September tu saya miss ada kot 3 hari kot, 13, 14, 15. Sebab hari tu kakak, arwah kakak ipar saya meninggal, saya balik ke kampung. Kemudian bila dah 20 hari bulan lebih tu saya amalkan balik, sehingga semalam barulah habis satu balang. So saya dah satu balang 15 ucang tu, semalam dah habis. Alhamdulillah hari ni pun rasa seronok lah. Dengan ni feedback pada diri saya sendirilah untuk amalkan apa ni, minuman siraman tenang tu.